Ne doğru gittin? Nero kita lihat itu. Belah kiri. Di depan lagi lah. Mati belum? Mati. London lah. Dari area kita tiga. Kita punya titupan. Body. Ini. Gas out. Secure the area. Nice. Bottom. Top. Top dia. Top dia tadi. Dah. Low eh. Excellent. Nere, wut. Dah. Yeah, they saw me.
dia keluar. Dia ada dia. Bu, landed, landed, landed. Ultra kill. Excellent. Pedih babi, patat ni. Top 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 lah. Top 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 top. Flag taken. Net wood kita. Satu, dua, dua wood kita. Macam mana flag boleh taken babi? Wood kita. Wood wood. Dah dah. Mana flag? Top top kita, top kita biar. Come back, come back, come back. Kau jaga, kau jaga. Flag dropped. Flag returned. Fire in the hole. Double kill. Headshot. Fire in the hole. Nero. Oh, ada Nero. Tak, eh. Eh, kena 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 lo. Kena atas tak? Tak lah baju. Tak ada, tak ada. Tak ada, tak. Excellent. Ui. London. Eh, bottom kita, bottom kita, bottom kita, kita. Bottom, bottom, bottom kita. Flag captured. Flag successfully captured. Gas, gas, gas. Okay.